So close, and I wanna take you traveling the world. I can love you, yeah, I'm gonna love you. I'll give you the whole of what I've got. Okay, nama saya Muhammad Saleh bin Abdul Rahim. So saya berasal dari JB. Umur saya dah 38 tahun. Konsep yang saya buat ni memang untuk kepuasan lah. Kepuasan pada diri sendiri. Orang lain tengok lebih puas daripada orang yang pakai. Jadi benda-benda macam ni kalau boleh kita nak share dengan orang yang ada jiwa pemotoran. Okay, untuk kereta ni dia model Mercedes 300SE. Enjin dia enjin 6 piston tegak lah. Okay, untuk nak dapat konsep macam ni kita kena setting pada tayar dengan rim. Rim pun nak kena offset cantik. Okay, offset ni dia akan tengok pada kereta punya hub disk yang ada pada setiap kereta lain-lain. Untuk dapatkan setting yang cun-cun, rim tu mesti sepadan dengan kereta lah. Contoh kalau nak masuk 18 atau 19 inci, kita kena dapatkan tayar yang betul lah saiz. Macam saiz yang saya pakai ni antara 235 saiz. Bagi yang mana tengok macam jejak tak jejak, itu kena tengok pada spacer. Spacer pun nak kena cun-cun setting. Bukannya kita pakai beli kat kedai, tak ada. Kita kena pergi satu engineering, kita just tempah ikut berapa inci yang kita nak. Bagi saya modified ni tak perlu nak banyak. Okay, janji kita lebih pada exterior ni, lebih pada dia punya cat nak kena cantik lah. Makna dia macam dalam tu biar original lah kalau boleh, jangan kacau. Sebab kereta-kereta konti ni, kereta-kereta lebih pada luxury ni tak perlu nak body kit, just follow pada dia punya body part, kita setting lowered cun-cun lah. Jadi kalau siapa-siapa yang berminat macam ni, untuk nak buat konsep macam ni tak ada masalah lah. Kalau nak lowered, bagi saya untuk daily use lagi baik daripada kita buat acah-acah daily use. Jadi apa yang saya nak cakap dengan geng-geng yang kat luar sana, kalau cuba-cuba nak buat tu, cubalah buat dengan baik, setting dengan baik. Jangan just ikut orang, lepas tu kita jadi marah, kita jadi negatif. Benda tu akan efek pada diri sendiri dan pada orang luar. Bagi saya pengalaman dekat highway ni minimum speed lah. Untuk highway memang 110, tapi kalau kita nak tengok macam mana kita bawa, orang lain tengok tak pandang negatif. Bila lowered ni ada buat mantul-mantul, kita just try tekan 13, 14. Kalau 15 tu kita rasa patut, kita tekan je. Pasal orang akan jealous dan orang akan tengok, wah, kereta dia ni dah lowered, laju pula. Jadi orang akan teruja so. Jadi mana kereta cuba potong saya dekat highway, dia akan slow balik. Lepas minyak, dia akan ambil gambar. Paling best kalau dia tunjuk good. Itu yang paling best. Sebab apa? Kita bukan nak bangga atau riak, kita akan rasa puas. Pasal orang puas dengan bukan jenis kereta, orang akan puas dengan konsep apa yang kita buat. Konsep ni penting. Pasal semua orang boleh buat apa konsep yang macam kita buat, sama ada jadi atau tak. Itu je. Okey, dari segi penjagaan dia tak adalah susah sangat. Orang selalu bersifat negatif, mentaliti dia akan set, wah, kereta Continental ni maintenance tinggi. Bagi saya maintenance ni setiap kereta ada maintenance. Even kita pakai motor pun ada maintenance. Cuma maintenance dia ni kita tak tahu spare part kat mana jual, memang dia akan rasa maintenance tinggi. Setakat ni saya pakai alhamdulillah, spare part kat mana-mana ada. Still ada yang baru lagi. Cuma part dia kena order, still available dengan tak available je. Maksud saya setakat model ni yang saya pakai ni masih boleh tahan lagi 10 hingga 15 tahun. Spare part masih banyak lagi. Dari segi nak jaga yang lain-lain, saya rasa boleh kita standingkan sama dengan kereta Proton, sama je. Okay? Dia punya penjagaan tu. Jadi bagi saya tak ada masalah lah dari segi maintenance. Bagi yang orang cakap maintenance tinggi is mentality. Sedangkan dia tak pakai, dia sebut maintenance. Dia lebih tahu maintenance kita daripada dia pakai sendiri.
Okey, kalau nak untuk follow group, boleh direct call saya atau follow saya punya Facebook. Facebook saya, nama dia Nur Amanda Saleh. Boleh follow Facebook saya dan terus messenger saya terus. Jadi kita boleh jadi kawan-kawan. Apa yang ilmu ada, saya boleh share. Kita boleh guna pakai sama-sama. Bagi saya ilmu tu luas, tak salah untuk kita share. Sharing is caring. Baik bang, terima kasih bang. Cantik. Yeah, I'm gonna